Dato' Sri, semalam tular di media sosial kes orang kanak-kanak berumur 1 tahun yang disaman RM100 oleh pihak pengurusan sebuah kondominium di Ampang kerana tidak memakai pelitup muka ketika berada di dalam lift. Jadi apa pandangan Dato' Sri mengenai perkara ini dan adakah pihak selain daripada MKN boleh menyaman orang awam sekiranya tidak memakai pelitup muka? Arahan memakai pelitup muka ataupun SOP pelitup muka ini adalah di bawah Akta 342 di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia. Tindakan mengeluarkan compound dan sebagainya boleh diberikan oleh Kementerian Kesihatan dan juga mereka yang diperturunkan kuasa oleh Kementerian Kesihatan. Setakat hari ini yang diperturunkan kuasa misalnya PDRM telah pun diperturunkan kuasa oleh Kementerian Kesihatan untuk melaksanakan penguatkuasaan dan juga tindakan seperti mengeluarkan compound dan sebagainya. Jadi pemakaian pelitup muka ini tertakluk kepada Akta 342 ini dan pegawai yang boleh ambil tindakan yang diberi kuasa. Dan setakat ini kita tidak memberikan kuasa kepada pengurusan kondo dan apartmen atau pejabat mana-mana untuk mengambil tindakan. Dari segi kuasa dia tidak ada. Ya, kalau kuasa pada peringkat pengurusan kondo ianya berkaitan dengan peraturan di dalam kondo tersebut seperti menjaga harta di kawasan kondo tersebut. Katakan ada apa nama perbuatan-perbuatan yang melibatkan apa nama apa kita panggil vandalism, memecahkan apa nama segala peralatan yang ada di dalam kondo itu adalah kuasa di bawah pengurusan. Ya, itu pun saya yakin mereka juga tidak boleh mempunyai kuasa untuk mengeluarkan compound. Kerana berlaku vandalism, mereka merapu kepada polis yang boleh menangkap sesiapa saja dari segi vandalism ya di dalam kawasan mereka. Dan ini berkaitan dengan SOP. SOP bukan di bawah kuasa mereka. Ini di bawah kuasa KKM. Kerana punca kuasanya adalah Akta 342 di bawah KKM. Dan mereka yang lebih kuasa seperti saya kata tadi, mereka saja yang ada kuasa iaitu polis. Yang lain-lain tak boleh. Jadi apa yang dilakukan oleh pengurusan di kondo Ampang ini adalah salah dan tidak boleh dilakukan. Ya? Jadi saya harap mereka menarik baliklah compound RM100 yang diberikan kepada kanak-kanak berumur 1 tahun pula tu. Ya, jadi tindakan yang tidak munasabahlah bagi saya. Apabila kita umumkan di kawasan PKP ada dua daripada satu rumah untuk keluar. Itu mula-mula dulu. Dua orang, satu rumah. Apabila saya umumkan kali kedua, iaitu di kawasan PKPB dan PKPP, empat orang boleh. Bukan empat orang. Kereta berdasarkan kapasiti tempat duduk. Kalau empat, empat. Kalau MPV mungkin enam atau tujuh. Dan selepas itu saya umumkan di kawasan PKP juga dibenarkan mengikut kapasiti tempat duduk. Dan tidak pernah disebutkan, saya percaya waktu itu, yang mengatakan bahawa hanya daripada rumah yang sama. Jadi bermakna kalau tidak ada disebut tentang daripada rumah yang sama, bermakna tidak timbul isu dari segi kena alamat yang sama dan sebagainya. Jadi tidak timbul lagi. Iaitu bebas untuk dari segi apa nama penumpangnya bebas daripada rumah yang berbeza pun boleh asalkan ianya mengikut kapasiti tempat duduk. Ya, kita sebut kapasiti tempat duduk sebab kesalahan duduk berlebih daripada jumlah yang dibenarkan itu di bawah peraturan-peraturan ataupun undang-undang jalan raya lah. Ya, tidak kena mengena dengan kita. Kita membenarkan di daripada rumah berbeza pun boleh, bukan rumah yang sama.